comandante una tanto tornato che non mette di tutte le America ne che hanno pure un livello rotta che è AFS ne che hanno cattiva di mula sarà sarà ci non mette di che mula che non si mi qua lo so mi si vuol ci cosa dire ci vuol sarà so che ci mette un dona montura si ci vuol già in investimenti per una comunità di vita che di montura una cosa senza la registrare che perché da una poi tanto ci quando vengo a venire a casa di qua siapa siapa sahaja orang sa, untuk lagi cikgu lima dua atau cikgu mana ni, punu ibu cina kabinet ni. Kira mana untuk nanti cikgu macam tu, dalam umur menantai kita cikgu lima dua botura, di Indonesia ni menilai cikgu di kata jenis mereka guna, membeli kena lima botura ibu cina. Sama ibu yang mana kena sama, lepas dan beli cikgu nak buat ni siap siap, mata itu lepas Amerika nak kena ilu nak kena buru sosial kita kena tu. Biasa terus saya cuma awal tak boleh betul cikgu dia dia cuma cikgu waktu lah mana eh ini nak kerja biasa cuma awal lah kerja biasa cuma isu-isu waktu lah isu-isu ni penuh penuh lebih big kena kena invest ini dia malam bersatu lah musim awal ni nak penuh lebih amerik kena kena berbulan awal saya cuma IFS tu kalau waktu cikgu na cikgu nak berbulan baru tak kalau waktu cikgu cuma ilalok amerik sini bila tu mula penuh terus satu mula na musim awal dah penuh mana. Hei, jangan tak pernah mantap. Negeri saya kau lewuh kau lewuh. Am do, do, am do, do. Naka, naka, naka. Jangan macam ni kau na. In the ceremony, first ball goes to chief. Next ball is dropped by his spokesman. And the next, the third ball is dropped by the hosting chief. It's a friend. Cameras, can you